teknologi bakal diuji di 6 negeri Oktober ini. Orang asli batik Kuala Koh mahu kemudahan asas dinaik taraf. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini N5 bersama saya Nurul Hidayah Nawai. Selain tajuk utama itu tadi, kami juga akan bersiaran ke Terengganu bersama rakan penyampai Nur Azila Matsani, diikuti Sarawak bersama Buma Win. Sementara lintas langsung ke Sabah bersama Jovinia Jim Lajim. Dan terakhir sekali kita akan ke Perlis dengan rakan penyampai Muhammad Shah Hashim. Polis Diraja Malaysia PDRM sedang menunggu arahan lanjut daripada Peguam Negara berhubung kes kematian anggota bomber Allahyarham Muhammad Adi Muhammad Kasim yang terlibat dalam kejadian rusuhan di Kuil Sri Maha Mariaman Subang Jaya tahun lalu. Menurut Ketua Penolong Pengarah Bahagian Pendawaan dan Undang-Undang D5, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Senior Assistant Commissioner SAC Mior Farida Latrash Wahid, siasatan kes tersebut tidak pernah ditutup dan masih dijalankan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Kita akan cuba mengesan mereka-mereka yang terlibat ini dan seperti mana arahan yang dibuat oleh Mahkamah Koroner tersebut supaya kita mengesan dan membawa mereka ke muka pengadilan. Beliau bercakap dalam sidang media harian PDRM di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman. Jumaat lalu, Mahkamah Koroner memutuskan punca kematian Muhammad Adib adalah akibat perbuatan jenayah oleh dua atau lebih individu yang tidak dikenali. Muhammad Adib parah dalam kejadian rusuhan Kuil Sri Maha Mariaman Subang Jaya November tahun lalu dan meninggal dunia pada 17 Disember 2018 di Institut Jantung Negara selepas 21 hari dirawat. Lampu isyarat pintar, parkir pintar, pertanian pintar dan perundingan perubatan jarak jauh merupakan antara kegunaan teknologi 5G yang akan diuji di 6 buah negeri bermula Oktober ini hingga Mac tahun depan. Pengerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC, Al-Ishal Ishak berkata, demonstrasi teknologi itu bakal dilaksana di Kedah, Pulau Pinang, Perak, Terengganu, Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Beliau, projek demonstrasi 5G akan tertumpu kepada usaha memupuk ekosistem 5G yang holistik dan inklusif untuk merangsang permintaan serta penggunaan teknologi itu untuk perniagaan dan pengguna. The 6G is a function of requests by the telcos, by the companies, organizations that will be using or intends to test the demonstration as well as the state. So the three stakeholders proposed. What we did was June 28, we released the call for collaboration, meaning anyone who wants to test anything, please submit the proposals and we discuss. So as a result of that, this is the first batch from October to March, the 6 states. Beliau menyatakannya selepas sesi penerangan media berkaitan teknologi 5G di Cyberjaya. 8 syarikat akan mengambil bahagian dalam demonstrasi itu dengan anggaran pelaburan berjumlah RM116 juta. Demonstrasi 5G merentasi 9 sektor termasuk pertanian, pendidikan, hiburan dan media, penjagaan kesihatan digital, pemprosesan dan pembuatan. Selain daripada itu, minyak dan gas, bandar pintar, pengangkutan pintar dan pelancongan. Selepas 5 bulan tragedi krisis kesihatan yang meranggut 15 nyawa masyarakat orang asli suku kaum batik berharap agar pihak kerajaan menambah baik kemudahan asas untuk mereka. Manakala penduduk orang asli di kampung Kuala Koh Gua Musang Kelantan mahu kerajaan menaik taraf kemudahan asas seperti bekalan elektrik, sumber air bersih dan ekonomi kaum itu. Kawasan perkampungan itu mendapati bekalan air oleh Air Kelantan Sdn Bhd masih tidak mencukupi, malah sistem telaga tiub yang ada tidak dapat digunakan. Masalah tersebut menyebabkan sebilangan penduduk terpaksa berpindah dan tinggal di tepi sungai untuk mendapatkan sumber air. Aku nak cepat sikit, hadrah sikit. Aku nak pun lama dah aku tengok rumah aku mungkin gelap. Rumah aku pun duduk rumah basah. Tak ada aku nak tengok pun orang lain pun gelap-gelap. Aku pun gelap juga. Aku pun nak duduk rumah batu juga. Air pun aku nak juga. Sekarang juga aku nak.
Abu mule. Saku pun aku tengok ni, ule pun tengok ni ha. Ayah pun tu mule tengok ule pun semua spino. Dia tengok dekat ayah pun susah nak mandi. Kalau orang semua duduk sini pun tengok ayah pun tak dek. Keadaan ayah lah yang cepat sekali. Sebab ayah ni kurang, sebab ayah pun musim hujan ada ada keruh macam tu. Dia tak boleh minum lah. Kadang-kadang kat sini dia ada air boleh lah. Ada minyak, petrol boleh guna. Kalau tak ada, tak ada lah, tak ada air. Tak ada air. Macam tu. Macam je mantu beras, gula, susu apa semua tu. Mungkin dia tolong lah. Macam beras apa semua tu. Selain tu, selain tu tak tahulah apa-apa yang dia tolong. Mungkin dia tolong lah apa-apa yang tolong. Macam makanan tak putus lah. Ha, makanan tak putus. Apa semua mungkin tak putus lah. Selalu je tolong apa semua, beras apa semua. Jadi semua kita nak apa, air dengan elektrik? Ha, mungkin cepat tu elektrik dengan air. Dua tu je lah. Sementara itu, sejak dua minggu lalu, 1,000 pokok terong telah diusahakan penduduk orang asli sebagai permulaan projek ekonomi mereka. Tanaman pokok terong itu dibekalkan oleh Jabatan Kemajuan Orang Asli kepada 52 keluarga orang asli dan mereka dijangka mendapat pulangan hasil kira-kira sebulan lagi. Beberapa kawasan di Selangor yang terjejas akibat pencemaran bau di sumber air mentah Sungai Semenyih kini pulih sepenuhnya. Empat kawasan terlibat: Hulu Langat, Petaling, Kuala Langat dan Sepang. Menurut Ketua Jabatan Berhubungan Pelanggan dan Komunikasi Pengurusan Air Selangor Senia Berhad, Abdul Rauf Ahmad, proses pemulihan itu telah lengkap setelah pemantauan paras kolam dan bacaan tekanan di sistem agihan. Beliau berkata setakat pukul 12.30 hari tadi, air terawat yang dibekalkan Air Selangor di 120 premis terlibat adalah mengikut piawaian kualiti air mengikut ketetapan Kementerian Kesihatan. Dalam hal itu, beliau berterima kasih kepada semua pihak terlibat yang telah bekerjasama dalam menangani isu pencemaran itu. Bekalan air ke kawasan yang mengalami gangguan akibat kekurangan sumber air di Melaka juga kini pulih sepenuhnya. Syarikat Air Melaka Berhad SAMB menerusi kenyataan hari ini memberitahu bagaimanapun terdapat bangunan tinggi serta pangsa puri yang masih mengalami gangguan bekalan air kerana tekanan air rendah akibat ketiadaan pam air atau pam air tidak diselenggara dengan baik. Sebelum ini, gangguan disebabkan paras air di sungai, kolam takungan dan empangan merosot. Berikutan itu, SAMB menjalankan proses pemulihan bekalan air dengan pengepaman keluar air mentah dari kolam alternatif ke Sungai Melaka serta pengepaman air secara maksimum ketika paras air sungai tinggi akibat hujan lebat di kawasan hulu Sungai Melaka. Khamis lalu, SPAN memaklumkan pihaknya meluluskan bekalan air berjadual melibatkan 78,405 akaun guna di sekitar Bandar Melaka. Bagaimanapun, kerajaan negeri melalui SAMB menangguhkan pelaksanaannya berikutan paras air di sungai dan loji rawatan di negeri ini semakin pulih. Bertahun lamanya, penduduk kampung Walau Ranau menjalankan aktiviti seharian tanpa bekalan elektrik. Namun kini 150 keluarga di kampung tersebut sudah mampu tersenyum selepas siapnya projek pembekalan sistem mikro hidro solar hybrid dengan kapasiti 10 kilowatt di kampung itu. Ia antara projek yang dibiayai dana akaun Amanah Industri Bekalan Elektrik Sabah. Ikuti laporan wartawan Sarifah Monazra Sarif. Terletak kira-kira 176 km dari Kota Kinabalu, Kampung Walau Ranau sememangnya sebuah kampung yang indah, namun cabaran utama adalah ketiadaan bekalan elektrik. Ketiadaan kemudahan asas itu mendorong usaha syarikat Runhill Power melaksanakan program tanggungjawab sosial korporat CSR, sistem hybrid solar micro hydro dengan kapasiti 10 kilowatt melibatkan kerjasama beberapa badan bukan kerajaan Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB dan penduduk Kampung Walau. Projek ini adalah hybrid 5 kilowatt solar, 5 kilowatt micro hydro. Jadi dia kalau contoh kalau macam musim mungkin sebab Kampung Walau ni dia ada satu sistem yang baik sungai, so dia boleh bekalkan micro hydro. Tapi sekiranya kalau dalam musim kemarau pun kita sudah bekalkan dengan solar, so bekalan elektrik ini dapat dinikmati sepanjang tahun oleh kepada penduduk lah. Kami sediakan di dalam pusat komuniti masyarakat di sini
kemudahan asas sebagai contoh peti sejuk dan juga televisyen supaya masyarakat di sini dapat bersama-sama menikmati kemudahan asas. Sementara itu, ahli Dewan Negara Senator Adrian Lasimbang yang juga penasihat teknikal Kepinai Ningko Koton, Kuburuan Kampung Tony Bong berkata, selain aspek teknikal yang memanfaatkan dua jenis tenaga boleh diperbaharui itu, pihaknya turut melakukan inovasi dengan memasukkan elemen hybrid inverter. Dalam sistem ini kita ada hybrid inverter yang boleh mengambil tenaga elektrik itu masukkan dalam bateri dan apabila diperlukan oleh orang kampung pada waktu malam dia akan keluarkan tenaga itu pada waktu malam lah sehingga pagi. Jadi esok pagi dia lagi baru dia cas balik lah. Usaha murni ini nyata memberi manfaat kepada penduduk yang selama ini ternanti-nanti kemudahan bekalan elektrik. Banyak faedah dan kebaikan dia pada waktu malam di mana anak-anak pelajar dapat mengkaji, ulang kaji mata pelajaran mereka. Kerja rumah susah mau disiapkan dan guru terpaksa dan tidak di kelas. Dan sebelum balik di sekolah, kami akan membuatkan kerja waktu malam dengan menggunakan lilin. Projek seumpama memberi manfaat besar kepada rakyat. Justru rakyat mengharapkan lebih banyak kemudahan infrastruktur asas termasuk bekalan elektrik luar bandar dapat diberikan tumpuan dalam Belanjawan 2020. Dalam Belanjawan 2019, kerajaan meluaskan akses bekalan elektrik di luar bandar dengan peruntukan RM694 juta. Kalau sebelum ini anak-anak kecil ini menelaah pelajaran dengan menggunakan lilin, namun kini mereka dapat mempelajari pelajaran dengan lebih baik. Sarifah Munazrah Sarif, RTM. Bayaran royalti minyak dan gas 20% berbanding 5% kepada Sarawak ketika ini seperti yang dijanjikan Pakatan Harapan sebelum pilihan raya umum PRU ke-14 adalah bersyarat. Pengerusi PH Sarawak Chong Cheng Jian berkata, syarat ditetapkan oleh PH jika bayaran royalti 20% minyak dan gas ditambah 50% daripada hasil kutipan cukai di Sarawak, ia mesti digunakan sebagai tanggungjawab fiskal oleh Kerajaan Negeri Sarawak untuk pendidikan serta penjagaan kesihatan di negeri itu. Yang juga Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna berkata, perjanjian yang ditawarkan oleh PH berdasarkan persetujuan kerajaan negeri terdahulu dengan kerajaan negeri di bawah Barisan Nasional yang kini gabungan Parti Sarawak GPS sebelum PRU ke-14 tahun lepas. Before the election, this was the agreement that we produced. We sent to Wisma Bapa offering the new deal. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat DAP di Kuching. Tambah Chong, perjanjian itu dengan jelas menyatakan PH komited mendesentralisasikan fiskal dan akan menyerahkan kuasa percukaian dengan menyerahkan 50% daripada hasil cukai dikutip di Sarawak kepada kerajaan negeri. Jelasnya ini merupakan tambahan kepada 20% royalti minyak dan gas atau nilai setara daripada kerajaan persekutuan. Bagaimanapun menurutnya, di bawah perjanjian kerajaan negeri seharusnya menggunakan dana tersebut sebagai tanggungjawab fiskal kerajaan persekutuan, dana pendidikan dan penjagaan kesihatan. Namun perjanjian tersebut ditolak oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dan kerajaan negeri. Sabtu lalu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari berkata, kerajaan negeri sudah menghantar kertas cadangan kepada kerajaan persekutuan mengenai formula baharu penggantian royalti minyak dan beliau dijangka akan berbincang di meja bulat dengan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkaitan hal tersebut. Susulan persetujuan secara prinsip isu penggabungan Universiti Malaysia Terengganu UMT dan Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA. Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Teknologi MARA UiTM Datuk Seri Said Zainal Abidin Said Muhammad Tahir berharap semua pihak mendapat penjelasan yang betul bagi memastikan kepentingan bersama dipelihara. Kalau kebaikannya memang ketara dan betul, saya rasa itu tidak ada masalah. Cuma sekarang ini cara kita nak mengimplementasi supaya mungkin kerunsingan pada mereka yang ada dapat diselesaikan. Saya rasa adalah proses dan secara keputusan itulah mungkin keputusan yang baik yang akan memberi manfaat bukan kepada fakulti juga kepada pelajar.
Sementara itu, Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Samsuri Mohtar berharap semua isu berkaitan penggabungan tersebut diteliti, antaranya melibatkan undang-undang dan geran penyelidikan yang diterima dari luar negara. Kita sedang meninjau, tengok pelbagai aspek dan kita kena tengok kalau kita nak tawarkan, nak buka sebuah institusi pengajian tinggi contohnya, bukan boleh tengok tahun depan, apa yang tahun depan. Kena tengok 4 tahun, 5 tahun yang akan datang, keadaan itu. Jadi banyak perkara sebenarnya perlu dibuat untuk mengkaji semua perkara ini. Mereka ditemui pada program Bicara Darul Iman di Kuala Terengganu. Pendapatan bersih sebelum audit Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT bagi tahun kewangan 2018 jatuh 51.9% kepada RM221 juta berbanding pendapatan bersih sebanyak RM459.5 juta bagi tahun sebelumnya yang diselaraskan semula. Pengerusinya, General Besara Tan Sri Dr. Muhammad Zaidi Zainuddin turut mengisytiharkan dividen sebanyak 2% bagi tahun kewangan 2018. Ini merupakan agihan dividen yang terendah dalam sejarah LTAT sejak 2014. Antara tahun 2014 hingga 2017, agihan dividen adalah di antara 12 hingga 15%. Jelasnya, antara faktor penyumbang kepada prestasi buruk tersebut adalah penyataan semula akaun bagi tahun kewangan 2016 dan 2017, pembayaran dividen melampau dan melebihi kemampuan serta pembayaran dividen yang belum diterima oleh anak syarikat. I wish I could have announced a higher dividend. However, that cannot be the case. It is definitely much better than paying dividend that we could not afford to pay. And I would like to assure you that the current management and the board are presently working hard and will continue working hard for a sustainable return in the future. Tambahnya, LTAT turut mengalami impak negatif hasil daripada pelaksanaan standard laporan kewangan Malaysia yang telah mengakibatkan rosot nilai sebanyak RM116.7 juta bagi tahun kewangan 2018. Beliau bercakap demikian selepas memberi taklimat bagi tahun kewangan berakhir 2018 dan pengumuman dividen LTAT di ibu negara. Firma perakaunan Ernst & Young ketika menjalankan penilaian kedudukan pada Februari 2018 mendapati pendapatan LTAT terjejas akibat terlebih bayar dividen walaupun hasil pulangan aset 5 tahun sejak 2014 lebih rendah dari kadar dividen yang diisytiharkan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad kini dalam lawatan kerja 2 hari di United Kingdom selepas tiba dari New York semalam. Terbaru, beliau melawat pameran seni lukis bertemakan Inspired by the East, How the Islamic World Influenced Western Art di Museum British London. Perdana Menteri diiringi Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah dan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke United Kingdom dan Ireland, Datuk Muhammad Sadiq Ketergani. Pameran ini merupakan usahasama Museum Seni Islam Malaysia IAMM. Ia bertujuan memaparkan kekuatan tamadun Islam yang mempengaruhi pelbagai cabang seni visual dan hiasan di Barat. Tokoh korporat Tan Sri Syed Muhammad Al-Bukhari hadir bagi memberi penerangan mengenai pameran ini serta pengarah IAMM Lucien Digus serta Julia Tugwell, kurator projek di Museum British. Pameran ini akan dibuka kepada orang ramai pada 10 Oktober sehingga awal tahun depan yang akan dibawa ke ibu negara untuk dipamerkan di Museum Seni Islam pada Jun tahun depan. Perdana Menteri turut dijadual melawat projek Battersea Power Station dan akan mengadakan pertemuan dengan pelajar Malaysia sebelum pulang ke tanah air. Jenazah Ketua Pengarah Majlis Keselamatan Negara MKN Allahyarham Dato' Engku Hamzah Tuan Mat selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Sungai Ramal kira-kira pukul 10 pagi tadi. Allahyarham yang berusia 59 tahun meninggal dunia 7.30 malam tadi di Hospital Serdang dipercayai akibat serangan jantung. Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menyifatkan Allahyarham Dato' Engku Hamzah sebagai seorang individu yang berdedikasi dan berintegriti dalam menjalankan tugas sebagai Ketua Pengarah MKN. Datuk Seri Dr. Wan Azizah turut menunaikan solat jenazah Allahyarham Engku Hamzah pagi tadi.
Saudara, kita teruskan laporan lintas langsung petang ini dengan lintas langsung dari Sarawak. Rakan setugas Buma Win sudah bersedia di RTM Kuching. Silakan Buma. Baik, terima kasih Nurul di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Projek pembinaan jalan baharu Tatau ke Kuala Tatau dan menaik taraf jalan Kelebu ke Rumah Ado Kakus antara inisiatif Kerajaan Sarawak untuk memantapkan lagi jaringan perhubungan darat khususnya di kawasan luar bandar di negeri ini. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Apeng berkata apabila siap kelak, jalan berkenaan akan memberi manfaat kepada lebih 4,000 penduduk di kawasan sekitarnya. Dato' Patinggi Abang Johari berkata bagi pembinaan jalan baharu ke Kuala Tatau, Kerajaan Sarawak telah meluluskan RM200 juta ringgit yang melibatkan jajaran sepanjang 30 km. Pembinaan 2 km pertama merupakan jalan sedia ada, manakala selebihnya merupakan jajaran baharu dan akan dilaksanakan dalam dua peringkat. Fasa pertama meliputi pembinaan 7 km yang sudah bermula Februari lalu dan dijangka siap tahun 2021. Manakala fasa kedua akan dilaksanakan dalam rancangan Malaysia ke-12. Sementara itu, bagi projek menaik taraf jalan Kelubu ke Rumah Ado, Kerajaan Negeri meluluskan peruntukan sebanyak RM25 juta ringgit yang melibatkan jajaran sedia ada sepanjang 33.6 km dan akan dilaksanakan dalam dua fasa. Dato' Patinggi Abang Johari menyatakan demikian ketika berucap merasmikan projek pembinaan kedua-dua jalan berkenaan di Dewan Sukan Rakyat Tatau. Dalam pada itu, Dato' Patinggi Abang Johari berkata Kerajaan Negeri akan mengubah dasar Lembaga Kemajuan Bintulu, BDA, untuk memberi lebih tumpuan kepada pembangunan luar bandar dalam kawasan pentadbiran lembaga berkenaan. Dato' Bintulu adalah kawasan yang mempunyai potensi. Saya ambil maklum to restructure the development plan of this area. Termasuklah kawasan BDA yang harus kita ambil kira termasuk kawasan Tamin. Dan kita beri dana khas melalui BDA for rural centric development. Melalui perubahan dasar itu, dana khas akan dapat disalurkan kepada BDA bagi memastikan pembangunan kawasan luar bandar di bawah bidang kuasa lembaga itu dapat diberikan keutamaan. Industri oleochemical mampu meningkatkan lagi hasil pendapatan negeri Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan berkata, Sarawak perlu menerokai industri oleochemical dengan memanfaatkan seluas 1.5 juta hektar tanaman kelapa sawit yang tersedia bagi pembangunan industri tersebut. Dato' Amar Awang Tengah berkata, dengan nilai pengeluaran produk kelapa sawit yang tinggi, pembangunan industri oleochemical adalah satu langkah tepat bagi memastikan produk minyak itu terus relevan. There are few companies who are interested to set up, but it is just, you know, at the early stage. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas mewakili Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg merasmikan sidang kemuncak perniagaan dan pelaburan Sarawak 2019 di Kuching. Dato' Amar Awang Tengah berkata, walaupun ia masih lagi di peringkat awal, namun beliau berharap lebih banyak syarikat-syarikat tempatan dan luar negara melabur dalam industri berkenaan. Oleochemical ialah industri yang menghasilkan barang penjagaan peribadi seperti farmasutikal, getah dan minyak pelincir. Sidang perniagaan ini dihadiri lebih 100 ahli perniagaan di Sarawak. Rakyat negeri ini perlu menghargai kepelbagaian perayaan dan kebudayaan yang terdapat di negeri ini. Ahli Parlimen Bandar Kuching Dr. Kelvin Yee berkata, walaupun Sarawak mempunyai pelbagai etnik dan kepercayaan, perbezaan itu tidak seharusnya menjadi penghalang kepada keharmonian masyarakat di negeri ini. Dr. Kelvin berkata penglibatan masyarakat tanpa mengira bangsa atau agama dalam setiap perayaan menjadi pemangkin kepada semangat perpaduan dan keharmonian di negeri ini. Beliau berucap merasmikan sambutan perayaan Kuih Bulan bersama komuniti kawasan perumahan KMC di Jalan Ben Hock Kuching yang dianjurkan oleh Nanyin Folk Orchestra Kuching.
Turut hadir adun padungan Wong King Wei dan Presiden Nanyang Folk Orchestra Kuching, Lee Ching Pao. Dr. Kevin berkata pihaknya juga akan bekerjasama dengan pelbagai agensi kerajaan bagi menganjurkan lebih banyak program-program kebajikan dan kemasyarakatan pada masa akan datang. Pelbagai aktiviti seperti persembahan pentas termasuk nyanyian dan tarian kebudayaan diadakan bagi memeriahkan lagi majlis ini. Universiti Teknologi MARA UiTM komited untuk memperkukuhkan jalinan kerjasama dengan Kerajaan Sarawak. Naib Chancellor-nya Profesor Emeritus Insinyur Dr. Muhammad Azrai Kasim berkata, kerjasama itu penting bagi memastikan graduan UiTM mendapati ciri-ciri keperluan pasaran pekerjaan di negeri ini, terutama dalam bidang industri. Jadi kita sebenarnya nak bersyukur kerjasama itu sudah lama wujud, tetapi kita mau kembangkan lagi kerjasama itu dan memahami hala tuju negeri Sarawak juga sangat penting supaya kita dapat menyokong apa jua program pembangunan yang ingin dilaksanakan. Profesor Emeritus Insinyur Dr. Muhammad Azrai menyatakan demikian kepada media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Abdul Tef Mahmud di kediamannya di Demak Jaya, Kuching. Mengenai kunjungan ini, Profesor Emeritus Insinyur Dr. Muhammad Azrai berkata ia bagi memaklumkan Tun Pehin Sri Taib berkenaan pelantikannya sebagai Naib Chancellor UiTM yang baharu berkuat kuasa 15 Februari lepas menggantikan Profesor Emeritus Dato Dr. Hassan Said yang tamat penggal perkhidmatan. Ia juga bersempena lawatan kerja rasmi pertama beliau ke UiTM Cawangan Sarawak selepas pelantikan ke jawatan berkenaan. Lembaga Kemajuan Bintulu BDA sekali lagi mencatatkan nama dalam Malaysia Book of Records MBR dengan memecahkan dua rekod baharu pada Festival Layang-Layang Antarabangsa Borneo BIKF 2019 kali ke-15 yang berlangsung di tapak lapangan terbang lama Bintulu. Dua rekod baharu itu dicatatkan menerusi acara The Most Number of Train Kites in an Arch Tunnel dan The Biggest Train Kite Arch Tunnel. Rekod pencapaian The Most Number of Train Kites in an Arch Tunnel adalah 7,250 layang-layang berbanding 5,650 layang-layang pada 2015. Manakala The Biggest Train Kite Arch Tunnel adalah 1,440 meter panjang dan 40 meter lebar. Sijil pengiktirafan rekod baharu ini disampaikan Wakil MBR kepada Yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Abdul Tef Mahmud turut hadir isterinya Tuan Puan Dato' Patinggi Agat Kurdi Taib. Pengurus Besar BDA Rodziah Morsidi ketika ditemui media berkata, sebelum ini pihaknya mencipta 5 rekod dalam MBR menerusi pelbagai acara sejak BIKF diperkenalkan pada 2005. Beliau berkata BIKF yang berlangsung sejak 25 September lalu ialah acara terbesar di Bintulu. Bagi saya dari jumlah pengunjung yang masuk dari pagi, tengah hari, petang ke malam tak berhenti-henti, easily I would say the numbers berjumlahnya easily hundreds of thousands. Kerana pengunjung ini bukannya hanya dari Bintulu, mereka dari Miri, dari Mukah, Sibu, Balingian dan sebagainya. Memang ini adalah acara yang ditunggu-tunggu. BIKF 2019 yang berlangsung selama 5 hari disertai 159 peserta dari 31 buah negara. Pelbagai acara menarik turut diadakan. Program Perkhidmatan Komuniti Bergerak Mobile CS Siri 3 2019 yang dikelolakan Perbendaharaan Malaysia Negeri Sarawak di Lawas mendapat sambutan luar biasa daripada masyarakat. Program 2 hari yang berlangsung di Taman Awam Lawas itu yang menghimpunkan pelbagai perkhidmatan bergerak kerajaan mencapai matlamatnya dalam menerangkan fungsi dan peranan setiap agensi yang mengambil bahagian. Usaha murni ini yang melibatkan 20 agensi awam menyasarkan penduduk luar bandar yang tiada akses kepada perkhidmatan asas kerajaan seperti yang ditawarkan di Pusat Transformasi Bandar atau Pusat Transformasi Luar Bandar. Turut menyertai program ini RTM Limbang yang berperanan mempromosi Mobile CS kepada penduduk menerusi siaran Limbang FM.
Kita bawa DJ-DJ kita turun padang, bertemu pendengar dan peminat di sekitar lawas dengan menyediakan DJ Corner Limbang FM. Jadi inilah peluang ya peminat-peminat untuk mengenali DJ-DJ kesayangan mereka dengan lebih dekat. Lah. Inilah masa yang dinanti-nantikan oleh kami penyampai Limbang FM untuk turun padang bertemu sendiri dengan komuniti di lawas, lebih-lebih lagi pendengar Limbang FM. Agensi awam yang terlibat ialah Polis Lawas, Pejabat Kesihatan Lawas, Jabatan Tenaga Kerja Lawas, Pertubuhan Keselamatan Sosial, Perkeso dan Angkatan Pertahanan Awam. Program Mobile CS Lawas merupakan jelajah turun padang siri ketiga selepas Sungai Pelan Bintulu dan di Pusak Betong. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nurul di Angkasa Puri. Silakan Nurul. Baik, terima kasih Ibu Mawin langsung dari Kuching, Sarawak. Baik, saudara, seterusnya kita ke Kota Kinabalu bersama Jovinia Jim Lajim. Silakan Jovinia. Nurul Hidayah, terima kasih. Salam sejahtera. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafiee Haji Abdal hari ini memulakan lawatan kerja selama 3 hari di Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara Indonesia. Ini merupakan lawatan pertama beliau ke Kalimantan Indonesia selepas menjadi Ketua Menteri Sabah dan turut disertai beberapa menteri kabinet dan pegawai kerajaan negeri. Datuk Seri Mohd Syafiee mempunyai jadual padat pada lawatan ini bermula di Balikpapan dengan melakukan kunjungan hormat ke atas Gubernur Kalimantan Timur, Isran Nor. Pertemuan ini bagi perbincangan tentang pembangunan Kalimantan Timur serta pelan pembangunan Ibu Negara Indonesia di kawasan itu. Ketika ditemui media selepas pertemuan itu, Datuk Seri Mohd Syafiee menyatakan seiring dengan Hala Tuju Kalimantan yang bakal menjadi Ibu Negara Republik Indonesia, hubungan kerjasama antara kedua-dua negeri khususnya Sabah akan lebih tertumpu kepada usaha meningkatkan hubungan ekonomi yang mampan sekaligus memberi impak positif terhadap menjana pendapatan negeri dan rakyat di kawasan Borneo. Pertemuan berkenaan turut memberi peluang anggota Kabinet Negeri dan pemimpin Kalimantan Timur bertukar-tukar idea menambah baik kementerian masing-masing. Kerajaan negeri mengalokkan usaha badan bukan kerajaan NGO seperti Persatuan Kumpulan Kesedaran AIDS Sabah Saga dalam menangani isu kesihatan berkaitan HIV dan AIDS di Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafiee Haji Abdal berkata, usaha Saga melalui program akses kesihatan SHAPE merupakan antara usaha murni membantu masyarakat luar bandar mendapatkan rawatan dan sokongan bagi penyakit berkenaan. Program SHAPE diwujudkan bagi membantu golongan memerlukan dengan pemberian allowance tunai selain memberi sokongan, bengkel serta kaunseling kepada mereka yang terlibat. Menurut Datuk Syafiee, usaha NGO tersebut turut membantu meningkatkan kesikapan perkhidmatan penjagaan kesihatan dengan menghubungkan pesakit ke klinik dan hospital kerajaan untuk mendapatkan rawatan dan memanfaatkan sepenuhnya perkhidmatan sedia ada. Datuk Syafiee menyatakan demikian dalam ucapannya dalam jamuan malam Gala Ribbon Merah Kota Kinabalu, Yayasan AIDS Malaysia MAF di Kota Kinabalu. Ucapan beliau disampaikan Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Frankie Poon. Majlis tersebut yang turut dihadiri tetamu kehormat isteri yang di-Pertuan Negeri Sabah, Toh Puan Hajah Nurlidah Tan Sri RM Jasni ini berjaya mengumpul dana berjumlah RM290,000 bertujuan membiayai dan menjayakan program SHAPE. Dalam majlis ini, anugerah kemanusiaan turut diberikan kepada mendiang Datuk Stephen Wong Tian Fat yang diwakili anaknya, yang juga ahli Parlimen Sandakan Vivian Wong Sheri di atas jasa bakti mendiang dalam aktiviti kemanusiaan. Sabah mencatatkan purata antara 300 hingga 400 orang dijangkiti HIV setiap tahun. Malaysia sasar bebas HIV/AIDS menjelang 2030. Isu pelantikan jawatan semua ketua adat sedia ada di negeri ini telah selesai. Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Sabah, Datuk Haji Aidi Mokhtar berkata, kementeriannya telah menerima dan memproses semua cadangan pelantikan daripada pegawai daerah selaku pengerusi jawatan kuasa penapisan pada 25 September lepas. Menurut Dato' Haji Aidi, pelantikan ketua adat tersebut juga telah dikemukakan kepada Bendahari Negeri untuk pembayaran allowance. Setakat
bulan September ini, 25 September ini, semua cadangan daripada pejabat-pejabat daerah itu sudah pun kita proses, sudah pun kita lantik dan sudah pun kita serahkan ke Bendahari Negeri untuk pembayaran gaji. Jadi kalau ada isu-isu yang mungkin tertinggal dan sebagainya, itu mungkin kita akan ambil tindakan sewajarnya. Dato' Haji Aidi juga berkata, bagi cadangan pelantikan Ketua Kampung Baharu untuk kampung yang belum diwartakan, kementeriannya masih belum melakukan sebarang pelantikan sehingga pegawai daerah mengesahkan pewujudan kampung itu untuk diwartakan sebagai kampung yang sah. Dato' Haji Aidi berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan majlis perasmian program jelajah pendidikan luar bandar selangkah ke Institut Pendidikan MARA 2019 Negeri Sabah di Papar. Dalam perkembangan lain, Dato' Haji Aidi menyifatkan keputusan Kerajaan Negeri mengiktiraf Sijil Peperiksaan Bersepadu UEC sebagai satu langkah berani yang wajar disokong semua pihak. Kabinet Negeri telah mengambil kira pandangan semua pihak sebelum membuat keputusan berkenaan. Koperasi Wanita Kota Kinabalu Berhad Kowani giat memperkasa golongan wanita dalam aktiviti koperasi melalui bantuan kursus dan latihan bertujuan meningkatkan ilmu pengetahuan dan kemahiran mereka. Pengerusi Kowani Datuk Hajah Masna Haji Abdul Kani berkata, Kowani menghantar ahli-ahli koperasi ke pusat-pusat latihan seperti Pusat Latihan Kecemerlangan Koperasi Pulakop untuk tujuan tersebut. Dato' Hajah Masnah berkata antara aktiviti yang dijalankan ahli-ahli koperasi Kowani ialah penyediaan perkhidmatan pembersihan rumah dan bangunan, perkhidmatan catering makanan, kafe Kowani dan jualan barangan terpakai. Sehubungan itu, mereka yang berminat mendapatkan perkhidmatan yang ditawarkan Kowani boleh membuat tempahan di pejabat Kowani di Wisma Wanita Kota Kinabalu. Kursus kita ada bantu ahli-ahli koperasi untuk menghadiri kursus di Pulakop free, bertujuan untuk menambah kemahiran mereka. Kadang-kadang kita, siapa yang berminat untuk pergi kursus menanam lada, bikin kek. Dato' Hajah Masnah menyatakan demikian kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas isteri Yang di-Pertuan Negeri Toh Puan Hajah Norlida Tan Sri R.M. Jasni di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kowani pernah diiktiraf Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad atau Angkasa sebagai koperasi wanita terbaik di Malaysia pada tahun 2016. Sehingga kini Kowani mempunyai seramai 270 ahli wanita di Kota Kinabalu. Baik, saudara, sekian paparan berita dari Sabah untuk petang ini. Kita kembali bersama Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Jovinia langsung dari Sabah. Baik, saudara, kemas kini semasa dari Perlis hari ini, kita langsung bersama rakan penyampai Muhammad Syah Hashim. Pengisiannya, menabung sejak bayi dan hub robotik, galak pelajar dan komuniti pelajari inovasi dan teknologi. Terus saja bersama rakan penyampai Muhammad Syah. Silakan, Syah. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sumbangan kewangan menerusi tabung Putra Petri Yayasan Tuanku Syed Putra Perlis YTSP, satu insentif untuk bayi di Perlis mempunyai simpanan awal. Program ini diwujudkan sejak tahun 2014 bersempena Hari Keputeraan Tuanku Raja Perlis. Insentif itu sebagai galakan kepada ibu bapa membuat tabungan kepada anak mereka sejak kecil, khusus bagi bayi yang lahir pada 17 Mei hingga 17 Julai setiap tahun di Hospital Tuanku Fauziah HTF Kangar. Setiausaha kehormat YTSP, Datuk Johari Muhammad Darus berkata, sehingga kini 182 bayi mendapat manfaat. Bayi Muslim mendapat sumbangan RM1,300 dengan pembukaan akaun tabung haji, manakala bayi bukan Islam mendapat RM1,000 yang dikreditkan ke tabung ASNB. Kita menggalakkan ibu bapa untuk terus menabung pada setiap bulan bagi pihak anak-anak mereka. Kurang RM30 ataupun RM20. Seperti saya dah katakan, kalau sampai umur 18 tahun, pada perkiraan kita, simpanan mereka sudah pun melebihi RM10,000 setiap seorang. Kalau mereka dapat terus menabungkanlah. Raja Puan Muda Perlis, Tuanku Hajah Lailatul Syahri Nakasha Khalil berkenan menyampaikan sumbangan simpanan bayi lahir tabung Putra Petri YTSP di Kangar. Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Arau
Antara 15 buah sekolah seluruh negara yang dipilih menyertai projek Sekolah Angkat Telekom Malaysia Berhad TM. Projek itu menyediakan hub robotik untuk menggalakkan pelajar dan komuniti setempat mempelajari bidang inovasi dan teknologi selari revolusi industri 4.0. Pengurus Besar Negeri TM Kedah dan Perlis Anis Ahmad Mohd Ibrahim berkata, sejak dilaksanakan pada 2003, pelajar didedahkan dengan program seperti robotik TM, percetakan 3D dan log data melalui program Nano Market Kit. Program direka bukan sahaja memberi manfaat kepada pelajar dan guru, malah turut diperluaskan kepada ibu bapa dan komuniti setempat. So, ia akan menjadi pemangkin untuk semua pelajar maupun pelajar-pelajar yang baru akan masuk nanti selepas ini ke sekolah ini. Bukan saja itu, pelajar-pelajar di sekitar daerah Arau ini pun boleh menggunapakai atau datang ke sini untuk belajar dan sama-sama meningkatkan lagi lah ilmu inovasi robotik inilah. Majlis Graduasi Sekolah Angkat Telekom Malaysia di SMK Arau menandakan berakhirnya tempoh 3 tahun sekolah itu menjadi Sekolah Angkat TM sejak Ogos 2016 di bawah fasa kelima program Sekolah Angkat TM. Di samping menggunakan hak robotik ini untuk sekolah, kita juga gunakan untuk membangunkan sekolah-sekolah di sekitar. Di mana di bilik hak robotik ini juga kita telah adakan khusus kepada guru-guru robotik sama ada di sekolah menengah dan juga di sekolah rendah. Dan kita juga telah menjadi tuan rumah untuk kem teknologi hijau. SMK Arau yang kini menjadi hub robotik utama sekolah di Perlis terus cemerlang dalam pelbagai pertandingan inovasi dan robotik bukan sahaja di peringkat negeri malah ke peringkat antarabangsa. Persatuan Malis Ventures dengan pementasan bertajuk Tinggi-Tinggi Si Matahari karya Biden Subari muncul Johan Festival Teater Malaysia peringkat Perlis. Kumpulan teater itu bersaing dengan 16 kumpulan teater seluruh negara sebelum 6 kumpulan terbaik dipilih untuk bertanding dalam Festival Teater Malaysia Peringkat Kebangsaan tahun hadapan. Sebanyak 4 kumpulan bertanding dengan 3 lagi ialah kumpulan Indra Sutra Unimap, Persatuan Lantunan Suara dan Pentas Digma UiTM Arau pada festival selama 4 malam di Auditorium Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Perlis, Kangar. Menurut pengarah JKKN Perlis, Rahmat Manoh, Persatuan Malis Ventures menggalas cabaran besar untuk mengekalkan kejuaraan peringkat kebangsaan selepas menjuarainya tahun lepas menerusi teater Mat Deris Sekolah Perlis. Sebagai negeri yang perlu mempertahankan kejuaraannya di peringkat kebangsaan, menjadi satu cabaran yang amat besar untuk kita di negeri Perlis memastikan bahawa kumpulan yang memenangi Johan pada malam ini akan dapat mempertahankan kejuaraan kita di peringkat kebangsaan nanti. Majlis penyampaian hadiah disempurnakan Setiausaha Kerajaan Negeri Azman Muhammad Yusof. Persatuan Malis Ventures juga mengungguli 6 lagi kategori termasuk pengarah terbaik, pelakon terbaik, pelakon pembantu terbaik dan sinografi terbaik. Saya tak menjangkakan apa-apa pun. Kami memang kami punya latihan pun singkat. Kami memang tak bersedia dengan sepaiknya lah, sepatutnya kan. Dan saya anggap semua rezeki dan kami bersyukur dan kami menerima apa juga pengiktirafan. Festival Teater antara usaha JKKN menyediakan ruang mempamer, memertabatkan dan merayakan teater ke arah pembangunan masyarakat serta membina jati diri. Setakat ini sahaja perkembangan dari utara tanah air Perlis. Kembali semula ke Studio 3 Angkasa Puri untuk laporan lain N5. Assalamualaikum dan salam hormat. Baik, terima kasih Syah langsung dari Perlis. Baik, saudara, amaran mengenai monsun timur laut juga rahsia di sebalik lonjakan prestasi MK Bukit Tunggal Kuala Nerus dan banyak lagi. Kita ikuti laporannya bersama rakan penyampai Nur Azila Ahmad Sani di Kuala Terengganu. Silakan Nur Azila. Terima kasih rakan tugas di Angkasa Puri. Menjelang monsun timur laut MTL yang dijangka melanda Terengganu akhir Oktober ini atau awal November, Polis Kontinjen Terengganu menasihati masyarakat di negeri ini agar bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan berlaku.
Ketua Polis Negeri Dato' ID Ismail berkata semua agensi berkaitan telah bersiap sedia. Malah semua operasi di Balai Polis Seluruh Negeri yang berisiko ditenggelami banjir juga hanya menunggu masa untuk berpindah ke lokasi ditetapkan bagi memastikan perkhidmatan tidak terjejas sepanjang tempoh MTL. Orang awam juga diingatkan sentiasa berwaspada ketika mengunjungi kawasan rekreasi. Ibu bapa diminta memantau anak-anak dan mengambil tahu setiap pergerakan mereka. Pelbagai kejadian buruk direkodkan setiap kali musim tengkujuh melanda negeri ini, termasuk lemas di tali air, parit, sungai maupun pantai. Dalam musim ni, kalau ada apa nama, cadangan untuk berkelah ke hutan ke kawasan-kawasan pertandingan yang seperti di apa nama? Sekayu. Supaya tidak kesanalah, kerana bimbang jika berlakunya kepala air lah, yang dah ada kes sebenarnya berlaku kepala air dan menyebabkan kematian lah. Dato' ID menyaksikan serah terima tugas Ketua Cawangan Khas Terengganu yang baru, ACP Mat Zaki Jusoh di Mes Pegawai Bukit Pak Apel Kuala Terengganu yang sebelum ini dipangku Superintendent Zainul Ahmad. Anak Kelahiran Marang Terengganu itu telah berkhidmat 32 tahun dalam pasukan dan terakhir sebagai Superintendent Pentadbiran E7 Cawangan Khas Bukit Ahmad. Sebelum itu, beliau bertugas sebagai penolong setiausaha Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bermula 2011 hingga November 2016. Prestasi dan pencapaian akademik pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bukit Tunggal Kuala Nerus sejak beberapa tahun lepas tidaklah begitu membanggakan. Namun mulai tahun 2017 dan 2018, sekolah yang mempunyai kira-kira 1,000 pelajar mula menunjukkan peningkatan yang ketara dan menggembirakan banyak pihak. Bagaimana lonjakan saujana ini boleh berlaku? Kita ikuti laporan disediakan wartawan Nur Yusof. Menurut pengetuanya, Muhammad Zaki Ismail, berdasarkan pencapaian keputusan sijil pelajaran Malaysia SPM 2018, sekolah ini berada pada ranking yang ke-67 daripada lebih 140 buah sekolah menengah di Terengganu. Keputusan grade purata sekolah GPS pula melonjak kepada 5.38 atau 86% berbanding keputusan SPM pada tahun 2017. Catatan GPS ialah 5.95 atau 82.54%. Seterusnya, sekolah ini mencatat sejarah tersendiri apabila muncul ranking pertama bagi tahun 2018 kategori sekolah harian bagi daerah Kuala Nerus. Dan kedudukan kelima serta mampu bersaing dengan beberapa sekolah asrama penuh dan premier terkemuka di daerah Kuala Nerus. Guru-guru yang ditemui mengakui kejayaan itu bukan datang bergolek, sebaliknya menuntut pengorbanan bukan sahaja di kalangan pendidik, pelajar dan ibu bapa. Walau macam mana pun ketegasan tu ada, unsur kecintaan dalam pembelajaran pun ada. Kita usik-mengusik. Hari itu saya rasa budak rasa rapat dengan kita. Dan sekiranya ada masalah apa-apa, walau hatta masalah keluarga ke, masalah dengan kawan ke, mereka akan rujuk pada saya. Kita bukan sekadar mengajar, tapi kita mendidik dan kita memberikan elemen kasih sayang untuk pelajar kita. Macam saya taklah kata saya bagus, tapi sekali-sekala belajar apa, masak untuk pelajar. The way how we show our love to our student. Jadi sekali-sekala ambil hati. Perusahaan akan tengok, pengasas sendiri tengok, memang kami berebut untuk kelas tambahan. Jadi Allah bahawa 2-3 tahun ni Allah tu bagi benda kita usaha. Sebab kita pun buat tak berkira ikhlas. Satu itu yang sebenarnya yang menaikkan lagi result SPM ni. Pelajar yang ditemui terharu kerana tiada istilah cuti hujung minggu, terutama bagi guru-guru yang dedikasi mengendalikan kelas tambahan untuk pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM. Cikgu kat sini sangat gigih dan sangat committed untuk mengajar kami, dan mereka juga sangat semangat tinggi dalam mengajar kami, tidak lelah sentiasa membuat kelas tambahan. Saya rasa kagum dengan sifat cikgu yang banyak berkorban. Kadang-kadang ada cikgu yang habiskan masa cuti mereka untuk buat kelas kepada kami, tak kira daripada pelajar yang hebat, sederhana dan kurang. Janji nak dapat putusan baik lah. Jadi dalam masa sebulan dua ni mana nak? Nak belajar. Belajar bersungguh-sungguh. InsyaAllah. Stesen Radio Terengganu FM, TFM, turut tampil menjayakan program motivasi untuk pelajar yang menduduki peperiksaan utama di sekolah ini. Sekian paparan berita dari Terengganu. Kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri.
Baik, terima kasih Nur Azila langsung dari Terengganu. Baik, saudara, seterusnya untuk laporan cuaca semasa, kita langsung bersama Nur Syafini Ramli di Met Malaysia. Silakan, Syafini. Salam sejahtera kepada para penonton. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat corak pergerakan tiupan angin di rantau negara. Dan diperhatikan, rantau negara telah menerima pengaruh angin dari arah timuran dan juga pelbagai hala merentasi semenanjung Malaysia dan juga negeri Sabah serta negeri Sarawak dengan kelajuan yang sederhana iaitu sekitar 20 hingga 30 km sejam. Justru itu, tiada sebarang amaran angin kencang dan juga laut bergelora yang dikeluarkan pada ketika ini. Dan memandangkan angin pelbagai hala yang diterima pada ketika ini di negara kita, situasi jerebu merentas sempadan dijangka tidak akan berlaku dan tidak memberi kesan signifikan terhadap Malaysia. Seterusnya, beralih pula ke paparan imej satelit ini, perhatikan kelompok awan aktif lebih tertumpu di bahagian utara dan juga pedalaman semenanjung Malaysia serta di bahagian barat dan utara negeri barat Sabah serta juga utara negeri Sarawak. Dan keadaan ini menunjukkan cuaca lebih lembap berlaku di bahagian tersebut. Untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih terperinci, kita teruskan dengan paparan imej radar bagi semenanjung Malaysia terlebih dahulu. Perhatikan hujan dari bot ketir di satu dua tempat sedang berlaku di hampir keseluruhan negeri-negeri pantai barat semenanjung Malaysia termasuklah negeri Perlis, Kedah, Perak, Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan juga Johor. Dan kami jangkakan keadaan ini boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Manakala bagi negeri Sabah dan juga Sarawak pula, hujan dari bot ketir di beberapa tempat sedang berlaku di hampir keseluruhan negeri Sabah kecuali di bahagian Lahad Datu. Dan situasi yang sama berlaku di negeri Sarawak juga. Hujan dari bot ketir lebih tertumpu di bahagian utara, tengah serta barat negeri Sarawak ini juga dijangka boleh berterusan sehingga ke awal malam sebelum ianya bergerak memasuki ke kawasan perairan Sarawak. Baik, sebelum kita berpisah, kita ikuti ramalan cuaca malam ini bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Syafini Ramli, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama sedikit perkembangan sukan menjelang Sukan SEA Filipina 2019. Ketua Kontinjen Negara Sukan SEA Datuk Megat Zulkarnain Omardin akan menyiasat kemelut yang melanda tiga atlet pingpong negara yang mendakwa mereka digugurkan oleh Persatuan Pingpong Malaysia pada saat akhir daripada menyertai Sukan SEA 2019 Filipina. Jelas beliau pada mesyuarat pengurus pasukan yang diadakan 4 hari lalu telah memaklumkan semua persatuan sukan agar membuat keputusan awal bagi mengelak masalah seperti itu berlaku. Ini bergantung kepada keputusan persatuan sukan masing-masing. Mereka ada cara mereka, tetapi adalah juga tidak adil kepada mana-mana atlet untuk digugurkan pada saat-saat akhir. Melainkan mereka ada kecederaan, masalah disiplin yang memang kita tak boleh bertolak ansur. Tapi hanya kerana kalau ada masalah-masalah yang lain, masalah-masalah yang saya fikir tak ada rasionalnya, ianya tak bagus untuk mana-mana atlet. Tambah beliau, pengguguran saat akhir tanpa sebarang alasan kukuh sememangnya tidak adil kepada atlet yang telah banyak berkorban masa dan tenaga menjalani latihan. Ia juga dikhawatiri akan menjejaskan semangat rakan sepasukan atlet yang bakal bertanding. Datuk Megat berkata demikian kepada media selepas majlis penutupan Kejohanan Silat Terbuka Malaysia di Ibu Negara. Malaysia muncul juara keseluruhan dengan 11 emas, 2 perak, 3 gangsa. Bermula sesi persekolahan pada tahun hadapan, sukan elektronik bakal menjadi sebahagian daripada silibus core curriculum pelajar sekolah menengah khususnya di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Presiden Persatuan E-Sukan Kuala Lumpur ESKL Hisham Darus berkata pihaknya sedang giat mempromosi bagi penubuhan kelab e-sukan yang bertujuan untuk pendedahan, bantuan kebajikan dan pendidikan.
Tambah Hisham, penubuhan kelab e-sukan ini diharap mampu membentuk tabiat mereka dalam sukan ini yang sering dikaitkan dengan masalah gaming disorder. Kita dah start engage dengan jabatan, masih lagi menunggu green light dan juga approval, because the disapproval is doesn't take one day job. So hopefully bila sesi persekolahan tahun baru, dan baru kita boleh untuk syllabus first 3 months, final second sesi sekolah untuk mempromosikan kurikulum, co-curriculum, dan kita akan selit syllabus e-sports dalam kurikulum tersebut. Ke arah matlamat berkenaan, pihaknya telah memasukkan kejohanan mini e-sukan di antara sekolah-sekolah dalam Kuala Lumpur e-sports master 2020. Ia bakal mewujudkan persaingan sihat antara kelab e-sukan di sekolah-sekolah menengah. Hisham bercakap demikian pada sidang media Majlis Pelancaran Kejohanan Kuala Lumpur e-sport master 2020 yang disempurnakan oleh Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad. E-sukan mengalami perkembangan yang memberangsangkan apabila buat pertama kali menawarkan pingat di Temasha Sukan SEA Filipina 2019 dan Sukan Malaysia Sukma Johor 2020. Persatuan Bola Sepak Selangor FAS melancarkan program pembangunan bola sepak akar umbi FAS Soccer Schools di 5 buah sekolah rendah terpilih di negeri Selangor. Setiausaha Agung FAS Dr. Johan Kamal Hamidun menjelaskan sekolah yang terpilih ialah Sekolah Rendah Kebangsaan Bandar Anggerik Petaling Perdana, Sekolah Kebangsaan Kota Kemuning Klang, Sekolah Kebangsaan Sungai Binjai Klang, Sekolah Kebangsaan Sri Kelana Petaling Utama dan Sekolah Kebangsaan SS6 Kota Damansara. It starts with a strong foundation. So this is what we are focusing on. We are trying to get kids to play football with a strong foundation. Harap-harap benda tu akan bawa mereka ke platform atau larasan lebih jauh bila mereka meningkat dewasa. Raja Muda Selangor yang juga Presiden FAS Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan merasmikan program tersebut. Tengku Amir Shah turut bercitah program FAS Soccer Schools merupakan kerjasama dengan Jabatan Pendidikan Negeri Selangor yang akan memanfaatkan semua pihak yang terlibat. Seramai 400 orang murid terbabit di hari pertama program diperkenalkan. Baik saudara, paparan itu tadi mengakhiri N5 edisi Isnin 30 September 2019. Lagi berita semasa, layari Facebook Berita RTM atau tonton di myclick.rtm.gov.my. Siaran Berita RTM juga boleh diikuti melalui saluran MyFreeView 123. Saya Nurul Hidayah Nawai, sayangi Malaysia. Kita jumpa lagi.